buat kelainan, iaitu buat kek hijau kuning bertemakan apa edible image gambar-gambar player utama Kedah termasuk coach. So kat sini kita ada 24 biji iaitu apa semua pemain-pemain Kedah lah. Kita akan jual dia harga RM15, harga asal dia RM25. Untuk road to final ni saja kita buat harga promosi lah, gila-gila punya RM15. Biar tak untung tak apa, janji Kedah pergi final.